Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 6 September bersama saya Adi Akmal Shahrom dan berikut tajuk utama malam ini. Pelakon remaja dedah sikap buruk bapa di media sosial. Dan juga perbuatan jahat orang ketiga boleh dipenjara 10 tahun. Susulan pendedahan seorang pelakon remaja perempuan mengenai sikap buruk bapanya, polis akan menyiasat perkara itu bagi menentukan sama ada wujud unsur jenayah ekoran video pendedahan berkenaan dipaparkan dalam sebuah program di YouTube dan tular di media sosial. Ketua Polis Kuala Lumpur Datuk Azmi Abu Kasim berkata sehingga kini polis belum menerima sebarang laporan yang dibuat oleh pelakon remaja berkenaan berhubung perkara itu. Jelas beliau pihaknya akan menyemak video itu jika ada sebarang elemen jenayah. Semalam, media melaporkan bapa kepada pelakon remaja perempuan membuat laporan polis susulan pendedahan anaknya dalam rakaman video berkenaan yang viral dalam media sosial. Datuk Azmi berkata, lelaki berkenaan membuat laporan polis bagi menafikan dakwaan anaknya di balai polis Bandar Baharu Kedah terdahulu pelakon berusia 15 tahun itu dijemput menjadi tetamu dalam satu program di YouTube bagi berkongsi mengenai kisah hidupnya baru-baru ini. Dalam temu bual itu, pelakon terbabit turut mendedahkan sikap buruk bapanya selain mendakwa lelaki itu memperlakukan ibunya dengan teruk. Sementara itu, bapa kepada pelakon remaja perempuan yang didakwa bersikap buruk dan mencabul anaknya menegaskan dia masih berfikiran waras dan mempunyai pegangan agama. Lelaki berusia 44 tahun itu dalam laporan polis yang dibuatnya juga mendakwa yang dia sebagai bapa tidak pernah terlintas melakukan perbuatan keji terbabit terhadap anak perempuannya itu. Lelaki berkenaan tampil membuat laporan polis ahad lalu selepas dia menerima panggilan daripada seorang rakan yang memberitahu anak perempuannya ada mengeluarkan kenyataan serta tuduhan terhadapnya sehingga tular di media sosial. Lelaki terbabit dalam laporan polis memberitahu anaknya itu yang juga seorang pelakon mengeluarkan kenyataan berbentuk tuduhan mengatakan dia cuba melakukan perkara tidak senonoh dan beberapa lagi perkara buruk terhadapnya. Sementara itu ketua polis daerah Bandar Bahru dapat PT Superintenden Muhammad Akmal Hizam Abdul Kupur mengesahkan menerima laporan polis daripada bapa pelakon terbabit. Bagaimanapun, laporan yang dibuat itu hanya covering report selain dia mahu menafikan segala tomahan dan tuduhan yang dilimparkan anaknya itu terhadapnya. Bagi Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Dato' Idris Ahmad, beliau berpandangan pelakon remaja itu perlu melaporkan perkara itu kepada polis dan bukannya menedahkan di rangkaian media sosial. Katanya ada peruntukan undang-undang bagi jenayah itu selain melindungi mangsa daripada sebarang ancaman pada masa akan datang. Beliau berkata aib keluarga seharusnya dijaga apatah lagi usia gadis itu masih muda. Katanya banyak lagi perkara yang bakal ditempuhi sebagai seorang anak muda dan laporan pada pihak berkuasa itu bagi membolehkan remaja itu mendapat pembelaan. Dia sepatutnya apabila gangguan itu tak perlu dia nak dah berorang dia pergi report kepada pihak polis. Pihak polis yang bertanggungjawab untuk menyiasat terhadap kes itu. Se sepatutnya kita ni lah Islam ni sebab tu dia lebih penting kepada kita ni menutup aib. Sendiri. Beliau berkata demikian selepas diminta mengulas mengenai kes pelakon remaja berkenaan. Terdahulu, Datuk Idris merasmikan Konvensyen Penguat Kuasa Agama dan Pendakwa Syari'i Seluruh Malaysia 2022 di Bangi. Pada majlis ini, beliau turut melancarkan SOP mengiringi orang yang ditangkap ke mahkamah atau tempat tahanan yang akan digunapakai penguat kuasa agama Islam di wilayah persekutuan. Dalam hari itu, Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Siti Zailah Muhammad Yusof berkata pihaknya memandang serius kes berkenaan dan berharap agar tindakan sewajarnya diambil jika apa yang diperkatakan itu benar berlaku demi mendapatkan keadilan sewajarnya siasatan polis. Isu Puteri Bakir tadi dalam siasatan polis, uh, jadi perkara ini sedang ditangani lah. Jadi saya harapkanlah sekiranya perkara itu benar, maka tindakan sewajarnya harus diambil uh, jadi sebab... Kalau uh, Kalaulah ada, uh, misalnya contoh kita mendengar kes-kes seperti PAM ini, tapi kita berpuluk tubuh, kita tak peduli. Maka perkara ini adalah satu perkara yang salah dan boleh dikenakan hukuman. Huh? selaras dengan pindaan Akta Kanak-Kanak 2001 yang telah diluluskan pada tahun 2016 Tambahnya tiga pihak iaitu pengamal perubatan, ahli keluarga dan pengasuh sebagaimana yang terkandung dalam Seksyen 27, 28 dan 29 Akta Kanak-Kanak Pindaan 2016 wajib melaporkan sebarang kes penderaan. Dalam pada itu, beliau sudah dimaklumkan pelakon remaja Putri Balkis Azizi dan ibunya Nur Rashikin Muhammad Aziz sudah membuat laporan kepada pihak berkuasa susulan dakwaan remaja itu menjadi mangsa pukul dan gangguan seksual bapanya. 1,055 kes penderaan kanak-kanak direkodkan melalui Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM di seluruh negara bermula Januari sehingga Jun tahun ini. Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Siti Zailah Muhammad Yusof berkata daripada jumlah itu 67% melibatkan kanak-kanak perempuan. Sebanyak 578 kes membabitkan penderaan fizikal, 417 kes penderaan seksual dan 60 kes adalah penderaan emosi dengan 706 kes adalah membabitkan kanak-kanak perempuan dan 349 kes kanak-kanak lelaki. Manakala mengikut statistik pihak polis di Raja Malaysia PDRM pula bagi tempoh sama, sebanyak 1,348 kes kesalahan seksual kanak-kanak direkodkan dalam tempoh yang sama termasuk kes rogol berkumpulan, sumbang mahram, seks luar tabi'i dan cabul. Yang, yang kita terima kes-kes yang dilaporkan daripada keluarga yang uh, miskin, ada juga keluarga yang yang ini tapi mereka, mereka, mereka mungkin tak sempat melayani anak-anak ada juga kes pelaku jadi pelbagai peringkat pelbagai ini jadi sebab itulah perkara ini kita ambil serius kita kita haraplah perkara ini tidak terus berleluasa dan yang paling saya terkilan sekali daripada kes-kes yang dilaporkan kepada kita 67% melibatkan kes melibatkan kanak-kanak perempuan dan 33% melibatkan kanak-kanak lelaki Beliau berkata demikian dalam sidang media selepas menghadiri majlis perasmian kempen membantras jenayah seksual dalam talian terhadap kanak-kanak peringkat negeri Kelantan di Dewan Majlis Daerah Pasir Mas di Pasir Mas yang tadi. Apa yang lebih membimbangkan kes eksploitasi seksual secara dalam talian terhadap kanak-kanak juga dilihat semakin meningkat terutamanya kesalahan pornografi yang membebitkan perkongsian dan capaian kepada bahan pornografi golongan berkenaan. Bagi menangani isu ini, sebuah jawatan kuasa khas telah dibentuk oleh kementeriannya untuk sama-sama merancang dan mengambil tindakan yang sewajarnya bagi memastikan masa depan dan kesejahteraan kanak-kanak. Permintaan tinggi, bekalan cepat licin. bertemu kembali. Orang ketiga yang mengganggu sesebuah institusi rumah tangga boleh dipenjara 10 tahun di bawah perundangan sivil Seksyen 493 Kanun Keseksaan. Pengamal Undang-Undang Fatimah Az-Zahrah Muhammad Ibrahim berkata hukuman itu terpakai terhadap individu yang didepati bersalah melakukan jenayah berunsur hasutan sehinggalah kepada perbuatan bersekedudukan dengan pasangan individu lain. Wartawan Khadizah Faisal ada butirannya. Berdasarkan akta atau enakmen kesalahan jenayah syariah pula, terdapat beberapa perbuatan jahat yang boleh didakwa sebagai gangguan orang ketiga iaitu menghasut, memaksa, memujuk suami atau isteri supaya bercerai atau mengabaikan tanggungjawab. Dan dalam kedua-dua seksyen ini, kedua-duanya mengenengahkan hukuman penjara. Okey, Penjara di dalam Seksyen 493 ini boleh mencapai sehingga 10 tahun dan di dalam Seksyen 498 ini sehingga 2 tahun atau denda atau kedua-duanya. Ha, tetapi di dalam 493 ini, dia dan denda. Ha, tapi kalau dalam situasi gangguan pihak ketiga ni memang dia satu tindakan jenayah. Sebab apa? Sebab bila kita nak memelihara institusi kekeluargaan, jika ada apa-apa kerosakan yang berlaku, ini adalah satu tindakan jenayah. Selain dakwaan di bawah perundangan sivil, Fatimah menyarankan agar mangsa melakukan aduan kepada bahagian penguatkuasaan Jabatan Agama Islam Negeri di negeri mangsa bermastautin agar tindakan dan hukuman di bawah syariah dapat dilaksanakan pergi kepada kedudukan platform. Kerana apa? Kedudukan platform ini diadakan untuk menjaga masalah rumah tangga itu supaya pihak-pihak ini mampu mengekalkan keharmonian dan mendapatkan apa yang diperlukan yang telah diperuntukkan oleh undang-undang Malaysia. Sementara itu, Fatimah yang juga merupakan peguam dari Asyah dan Hisam menasihatkan agar mangsa melakukan persiapan sebelum mengambil tindakan undang-undang terhadap orang ketiga antaranya menyediakan maklumat peribadi pihak ketiga mengumpul bukti seperti mesej atau perbualan komunikasi antara pasangan dan pihak ketiga bukti gambar atau video yang dapat mengesahkan gangguan orang ketiga serta lain-lain dokumen berkaitan dakwaan kesalahan jenayah tersebut Beliau dalam pada itu menjelaskan tiada definisi jelas bagi orang ketiga tetapi boleh melibatkan sesiapa sahaja. Ia termasuk ahli keluarga seperti ibu bapa, mertua, adik beradik, ipar duai, sepupu sepapat, anak kandung, anak tiri dan sebagainya. Dalam pada itu, Fatimah Zahra berpandangan masyarakat perlu cakna berkaitan kewujudan peruntukan Undang-Undang Sivil dan Syariah untuk mencegah perlakuan jahat pihak ketiga sekaligus mempertahankan hak dan keharmonian keluarga. Untuk rekod, dalam artikel Persidangan Antarabangsa Sains Sosial dan Kemanusiaan ke-5 Pasak 5 bagi tahun 2020, sebanyak 6,574 kes gangguan pihak ketiga telah direkodkan. Yadiza Faisal melaporkan untuk Berita Al-Hijrah. Uh, individu yang dikesan melakukan aktiviti menangkap ikan menggunakan peralatan yang dilarang akan didenda sehingga RM5,000 atau RM10,000. Pengarah Perikanan Perak, Nur Aishah Hashim berkata, Jabatan Terbabit dalam proses draf akhir meminda kaedah-kaedah Perikanan Sungai Perak, 92 Perak, bagi mengatasi aktiviti itu terutama yang melibatkan kesalahan menuba termasuk menggunakan peledak bom, racun dan kejutan elektrik. Biasanya mereka ni menggunakan peralatan-peralatan yang kita larang ni secara bersembunyi. Kita tak tahu bila ada aduan kita akan buat lah dan biasanya kadang-kadang kita ada juga kita uh, dapat tangkap kes-kes sebegini uh, dan kebanyakan mereka ni mereka menjalankan aktiviti tersebut uh, di waktu-waktu yang kita uh, contohnya uh, awal pagi atau petang yang, yang uh, dalam keadaan sembunyilah sembunyilah dan kita kita tidak ketahui. Nur Aisyah berkata demikian kepada media selepas program kesedaran pematuhan MyGAP dan pensijilan Jabatan Perikanan Malaysia peringkat negeri Perak di Taiping hari ini. Menurut Nur Aisyah, pihaknya memandang serius kegiatan tersebut ekoran ia berlaku setiap tahun daerah Perak Tengah dikesan antara kawasan paling serius berlaku aktiviti menangkap ikan menggunakan peralatan terlarang itu. Terdahulu beliau diminta mengulas kejadian seorang lelaki maut manakala seorang lagi parah akibat terkena letupan bom ikan buatan sendiri dalam kejadian di kawasan rekreasi air terjun Lata Kekabu di Lenggong petang semalam. Dalam kejadian kira-kira jam 3.12 minit petang itu, kedua-dua mereka menangkap ikan di kawasan terbabit menggunakan bahan letupan berkenaan. Permintaan tinggi terhadap telur ayam antara faktor yang menjadikan bekalan asas itu cepat licin di kedai runcit dan ada kalanya sukar didapati. Walaupun bekalan telur ayam masih stabil di lembah kelang, namun ada pengguna yang terpaksa mencari alternatif dengan pergi dari satu kedai ke kedai yang lain demi mendapatkan bekalan itu. Situasi itu diakui sendiri seorang pengguna yang ditemui kru berita Al-Hijrah Wan Muhammad Zairi. Bekalan telur dekat sini, speed mark, apa kedai runcit banyak tapi susah juga nak dapat. Alternatif kena pusing lah. sampai ke KL, ke PJ, nasib baik sini tengah-tengah. KL dekat, PJ dekat tapi jenuh lah nak mencari. Bagi peniaga Nur Hidayah Anwar yang amat bergantung kepada telur ayam bagi meneruskan kelangsungan perniagaannya, dia adakalanya terpaksa membeli bekalan asas itu pada harga lebih tinggi memandangkan ia berdepan persaingan dengan peniaga lain untuk mendapatkan telur ayam pada harga lebih murah. Agak susah sikitlah nak dapat. Kalau apa kalau dapat pun kita terpaksa beli kat kedai-kedai Aceh. Sebab sekarang ni macam kedai kita yang yang dekat dengan kita yang murah, lah. Ha, speedmark harga, orang pun tahu speedmark harga lagi murah daripada kedai-kedai Aceh kan. Ha, jadi kalau tak ada, sebab sini banyak orang meniaga. Jadi bila ada memang semua berebut. Ha, lampak lori sampai, siapa cepat dia dapat, lepas tu habis. Ha, jadi nak beli kat kedai Aceh harga kadang-kadang ha, beza 2-3 ringgit lah. Bermula 1 Julai, kerajaan menetapkan harga siling telur ayam grade A 45 sen sebiji, grade B 43 sen sebiji dan grade C 41 sen sebiji bekalan telur saya rasa uh, ada tapi uh, bila ada harga pula tinggi uh, sebab kita kan uh, guna telur hari-hari kan. Uh, so uh, itulah uh, masalahnya kan bila ada mahal bila tak ada pula uh, susahlah kita nak pakai kan. Sementara itu, tinjauan di kedai runcit dan pasaraya di Lembah Kelang mendapati bekalan telur ayam stabil dan masih mampu menampung permintaan penduduk sekitar. Sebelum ini, media melaporkan pengguna di sekitar Johor Bahru mengeluh kerana sukar mendapatkan bekalan telur ayam, ekoran stok yang berkurangan sejak minggu lalu. Pulau Pinang turut berdepan situasi sama apabila pembekal mendakwa stok berkurangan sehingga 50% dan mereka terpaksa menghentikan tempahan telur daripada peniaga dan pembuat kek bagi memberi keutamaan kepada pengguna harian. Lebih 30 pekebun pisang, getah dan sawit di Kampung Basong, Hulu Terengganu kerugian kira-kira ratusan ribu ringgit selepas tanaman mereka musnah angkara sekumpulan gajah liar sejak empat tahun lalu. Haiwan berkenaan muncul di kebun mereka hampir setiap hari sejak tiga minggu lepas membuatkan pekebun buntu memikirkan jalan penyelesaian. Sebelum ini gajah tersebut hanya berkeliaran di kawasan kebun yang berhampiran hutan. Namun sejak akhir-akhir ini, haiwan tersebut mula berani datang ke kebun berhampiran dengan jalan utama. Menurut seorang pekebun pisang Ahmadul Masrah Alias, gajah liar itu memusnahkan hampir 1200 pokok pisang, 8 pokok durian, 40 pokok sawit dan 30 pokok sawit yang hampir mengeluarkan hasil. Selagi masalah ni tak selesai kita tak akan bercucuk tanah sebab banyak sangat masalah uh, benda kerugian setakat ni kerugian lebih kurang 30000 termasuk pokok uh, pisang sawi pokok duyang Akibat kejadian itu, Ahmadul menanggung kerugian kira-kira RM30,000 termasuk modal dan keuntungan yang dijangka diraih sekiranya tanamannya berhasil dituai. Sementara itu, seorang lagi pekebun Muhammad Salih Hamid berkata, ancaman gajah yang tidak berkesudahan itu menyebabkan dia dan 16 lagi pekebun getah berputus asa serta enggan mengusahakan lagi tanaman selagi masalah gajah tidak diselesaikan. Seekar itu dalam seribu pokok lebih lah pada seekar. Jadi kita dalam tak boleh nak usaha lah benda tu. Sebab tanam dia masuk, tanah masuk. Jadi benda tu kita ada yang habis tanam pun ada. Sebab kita tak boleh nak pergi buat dah. Sebab dia berkapun dalam kebun ketoh kita tu. Jadi kita pun dah, dah tak nak buat apa ni. Tak nak buat kebun dah. Buat tanam pun dia masuk balik, patah balik pokok-pokok semua. Pokok yang tinggi, tinggi pun habis semua dah. Katanya pekebun yang masing-masing mengusahakan getah di atas 2 hektar tanah mengalami kerugian RM5,000 setiap orang iaitu jumlah modal yang telah dikeluarkan sejak 2020 untuk memulakan tanaman tersebut. Sekiranya tiada serangan gajah liar, pekebun yang masing-masing mengusahakan 1,000 pokok getah dijangka akan beroleh hasil RM6,000 sebulan pada 2025 nanti. Kehadiran gajah itu turut menggusarkan kira-kira 700 penduduk kampung kerana mamalia tersebut mula memasuki kawasan rumah mereka. Bimbang sekali masalah penduduk kampung lah sebab dia dah dah masuk kampung. Jadi setakat ini tidak ada apa-apa lagi. Tidak ada apa-apa lagi. Maksudnya dia lari ke uh, bira-bira kampung saja. Dia tepi, tepi kampung saja. Dia masuk, uh, malam-malam dia masuk. Pukul 2, yang saya tengok di 2, 3 malam lepas dia masuk dalam kampung ni dekat rumah orang, habis 4 6 pukul kelapa. Menurutnya penduduk kampung juga berasa takut kerana hampir setiap hari mereka terserempak dengan gajah semasa dalam perjalanan ke tempat kerja. Dia berharap pihak berkaitan segera mencari penyelesaian termasuk menghalau atau menangkap gajah-gajah tersebut memandangkan keselamatan penduduk semakin terancam. Taufan Hinnam Nor landa Korea Selatan. Bertemu kembali, ribuan penduduk di Korea Selatan terpaksa dipindahkan apabila Taufan Hinnam Nor membadai wilayah selatan negara itu. Bencana perkenaan turut mengakibatkan lebih 20,000 kediaman terputus bekalan elektrik. Taufan antara yang terkuat dalam beberapa dekad itu membadai pulau pelancongan popular Pulau Jeju sebelum bergerak ke arah Busan dan membadai bandar pelabuhan itu. Angin kencang berkelajuan 144 km sejam dan ombak besar mengakibatkan jalan raya dan bangunan berhampiran pantai rosak. Menurut Kementerian Dalam Negeri dan Keselamatan, seorang lelaki berusia 25 tahun hilang selepas dipercayai terjatuh ke dalam aliran air di Bandar Ulsan. Sebagai langkah jaga jaga lebih 600 buah sekolah ditutup. Ratusan penerbangan turut dibatalkan. Taufan Nor dijangka akan mengakibatkan banjir dan tanah runtuh. Susulan itu, Perdana Menteri Han Dok So mengarahkan penduduk di kawasan terdedah kepada banjir dipindahkan segera. Sekurang-kurangnya 65 terkorban manakala ratusan lagi terkandas dalam gempa bumi berukuran 6.8 Richter yang melanda Sichuan, China. Gempa kuat itu turut menggegarkan bangunan dan mengakibatkan tanah runtuh. Gempa dilaporkan melanda kawasan pergunungan di daerah Luding di mana bongkah-bongkah batu besar dilaporkan jatuh dari kawasan pergunungan menyebabkan beberapa kediaman rosak dan terputus bekalan elektrik. Lebih 200 kediaman dilaporkan runtuh manakala lebih 13,000 lagi rosak teruk Anggota keselamatan bertungkus lumus menyelamatkan mangsa yang terperangkap di bawah runtuhan bangunan. Gempa turut dirasai di ibu kota Chengdu yang kini berada di bawah perintah berkurung COVID-19 selain bandaraya Chongqing dan Yaan. Pihak berkuasa membangunkan kemah untuk lebih 50,000 orang yang dipindahkan dari kediaman masing-masing atas faktor keselamatan. Salah seorang daripada dua beradik suspek pembunuhan yang mengorbankan 10 nyawa di Kanada semalam ditemui mati hari ini. Suspek Damien Sanderson dipercayai maut akibat kecederaan Menurut pihak polis, mayat suspek ditemui di sebuah kawasan berumput berhampiran sebuah rumah yang diperiksa pihak berkuasa. Kecederaan yang dialami Damien, 31 tahun, dipercayai bukan akibat perbuatannya sendiri. Semalam, Kanada dikejutkan dengan insiden pembunuhan rambang yang mengorbankan 10 nyawa dan mencederakan 18 yang lain. Kes yang berlaku di bandar Weldon, wilayah Saskatchewan, barat Kanada itu adalah antara jenayah keganasan terburuk dalam sejarah negara berkenaan. Ketika berita ini ditulis, polis masih memburu seorang lagi suspek, Miles Sanderson, 30 tahun. Perdana Menteri Kanada, Justin Trudeau, menyifatkan insiden ini sebagai amat mengejut dan menduka citakan. Beliau menegaskan tiada tempat untuk jenayah pembunuhan seperti ini di Kanada. Di Kabul, Afghanistan, dua kekitangan kedutaan Rusia maut mereka telah berpelagi cedera dalam insiden letupan bom di pekarangan kedutaan Rusia. Menurut Kementerian Luar Rusia, seorang pengganas meletupkan bom berhampiran pintu masuk bahagian konsulat kedutaan pada 10.50 minit pagi waktu tempatan. Antara yang cedera termasuk warga tempatan yang berada di kawasan tersebut. Abdul Nafi Takur, jurucakap Kementerian Dalam Negeri berkata, serangan ini adalah serangan berani mati. Terdahulu seorang terbunuh manakala 10 lagi cedera dalam insiden pengebom bunuh diri yang menyasarkan perhimpunan berhampiran kedutaan Rusia. Pasukan keselamatan telah mengepung kawasan itu dan melancarkan siasatan berhubung insiden berkenaan. Dengan itu sekian berita Al Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di platform media media sosial seperti Facebook Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok juga alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Adek Masyarum, Assalamualaikum dan selamat malam.